To access free topic sheets, worksheets, or to book an online class, visit ilearneasy.co.uk. Three-letter words. T. O. P. Top. Top. Fan. Fan. A. T. Hat. Hat. L. O. G. Log. Log. B. A. G. Bug. Bug. R. A. Ram. Ram. A. P. Map. Map. E. Tin. Tin. K. A. B. Cab. Cab. P. I. G. Pig. Pig. K. A. Can. Can. G. A. Gum. Gum. T. A. B. Tub. Tub. A. G. Mug. Mug. S. E. X. Six. Six. J. E. T. Jet. Jet. F. O. X. Fox. Fox. D.
Day. Day. Nut. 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 Ape. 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 Arm. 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 B. E. B. B. S. E. C. C. K. Ow. Cow. Cow. K. R. Car. Car. K. A. B. Cub. Cub. K. A. T. Cut. Cut. K. R. I. Cry. Cry. I. I. Ear. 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 Eat. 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 Egg. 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 Fin. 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 K. A. P. Cup. Cup. T. E. T. T. J. R. Jar. Jar. W. A. L. Well. Well. P. I. T. Pit. Pit. M. O. P. Mop. Mop. H. A. M. Ham. Ham. P. E. N. Pen.
Pen. Pen. New. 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 Old. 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 Row. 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 Vet. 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 His. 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 Her. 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 Key. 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 Way. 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 Big. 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 One. One. Yes. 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 Yak. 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 Win. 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 Bad. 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 Two. Two. Toe. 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 Saw. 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 Rat. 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 Pet. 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 Sad. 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 Mad. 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 Owl. Owl. Nap. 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 D. A. D. Dad. Dad.
Mum. Mum. Yeah. Yum. Yum. J. O. G. Jog. Jog. F. L. I. Fly. Fly. J. A. G. Jug. Jug. Y. U. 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 W. A. X. Wax. Wax. W. I. G. Wig. Wig. F. I. X. Fix. Fix. I. N. K. Ink. Ink. Oil. Oil. P. E. P. P. Hour. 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 B. E. B. Bib. Bib. R. A. N. Run. Run. B. I. Buy. Buy. M. A. G. Mug. Mug. B. A. D. Bud. Bud. F. A. T. Fat. Fat. H. A. Hut. Hut. R. I. P. Rip. Rip. J. A. L. Gel. Gel. F. O. G. Fog. Fog. H. A. M. Hum. Hum. Z.
Zoo. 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 Oh. Mow. Mow. Hot. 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 Ask. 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 Yeah. Yam. Yam. Cap. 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 Ski. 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 Tie. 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 Fig. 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 Fur. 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 Hay. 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 Paw. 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 Hop. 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 Rib. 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 Rug. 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 Pay. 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 Wet. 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 D. R. I. Dry. Dry. S. K. I. Sky. Sky. B. A. Bay. Bay. Art. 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 Lip. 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 Jar. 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 Well. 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 K. A.
cat. B O X box. Box. S A N sun. Sun. B I N bin. D O G dog. Dog. It. Sit. Sit. K. A. P. Cap. Cap. B. A. S. Bus. Bus. P-I-N. Pin. Pin. N-A-P. Nap. Nap. D I G dig. Dig. L O G log. Log. W E wet. Wet. L E G leg. Leg. B I G big. Big. N E T net. Net. K O T cot. Cot. P E G peg. Peg. R E D red. Red. M A N man. Man. K A N can. Can. H A T hat. Hat. Ten. Ten. Zip.
zip. Fun. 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 Pig. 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 Jam. Jam. At. Mat. Mat. Van. Van. Pot. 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 Sad. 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 Dad. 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 Ice. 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 Cut. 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 Pen. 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 Say. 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 Pay. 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 Run. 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 Pan. Pan. Tap. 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 Hen. Hen. Bed. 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 Mud. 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 Buy. Buy. Buy.